Vivan, vivan, vivan. Viva, chota dagan ba. Hey, mur gyan, chota dagan. Kiba. Chota dagani. Dannan dagale ke hati. Tu akku ala nonde. Tiela dai. Hey, sindu kya pange? Sindu kya? Sindu kya na baba bolna ne aave. Hari dagan, siyad dagan, siyad dagani. Hari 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 hari. I'm going to go to the house. Belakang hal dia. Ademai ya, we. Ami ayah tu pistol apa ni? Kian. Ni muna kan baik kipah. Mium. Mingguan kipah. Hot butter kerja fresh share dah muni. Waiter mana? Oi. Yang besut tu mana ni? Sindua kipah. Sindua kipah. Kepa? Mama, sindu dah naya ye macam citra kiri. Yang buaya. Alam orang kita, pay. Pay ni kira. Kita alam orang kira. Kambi ni. Me. Bapa me pistol malit tu dekian ni. Macam abang, Me. Macam, ikan kambi. Bapa, me, oi. Macam, abang kui. Kita kita dekian. Abang gila lagi, nampang gila lagi. Do you want to go? I'm going to go to the house. I'm not going to be able to do it. Dah, ambah, okay. Yang ini, me muda kaya kata orang ini kelari. Tapi tiada muka ulu kuduin nama itu nih. Me, bodoh kata orang itu pak. Bukumat kiri go ready. Cutan dah. Dah. Bandar. Bi. Aje, boleh. Tua aku dia. Aku nak arak cia ada tipe bola memang. Sri Lanka ni kanu. Kondia.
ඔය බිබි ඉන්නේ තෝ එන්නද මත්ත කියන්න එයි යන්න මම මේ තෝ